Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Telah sampai kepada saya sebuah video di mana seorang Habib Berbicara dengan berlatar belakangkan masjid yang nampak seperti masjid Nabawi Dan beliau berdiri di perkarangan ya Maka dengan pakaian yang berserban, dengan adanya selendang, dengan adanya background tersebut Orang akan mudah percaya bahawa apa yang disampaikannya itu adalah soheh lagi benar. Padahal bila kita semak, hmm, ada beberapa perkara yang perlu saya ulas dan uh, bawa ke perhatian para penonton yang dirahmati sekalian. Ya. So, sambil itu, ada juga satu patah ayat yang beliau sebut yang jika video itu dimain pada kelajuan biasa, orang akan salah faham. Itu adalah hadis Nabi SAW. Maka yang bahagian yang ada ayat itu saya perlahankan playback speed supaya kita dapat dengar dengan betul kalimah-kalimah Arab yang disebut oleh Habib yang saya masukkan ni ya. Ayuh kita tonton video tersebut, kemudian saya berikan ulasan dan react. Dua hal penting bagi orang yang ingin sampai ke Kota Madinah. Yang pertama iaitu adalah tidak sampai ke Kota Madinah. kecuali engkau telah diundang oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Dikatakan bahasanya mamin ahadin Nabi illa ba'da yud sahibil Tidak ada orang yang bisa nyampe ke kota Madinah kecuali Nabi sendiri yang telah mengundangnya. Yang dipanggil oleh Nabi sekali dia akan nyampe sekali yang dipanggil oleh Nabi dua kali dia akan sampai dua kali. Ini yang pertama. Yang kedua yang membuat kalian sampai ke kota Madinah adalah kau memiliki sesuatu yang istimewa di dalam dirimu. Apakah hal istimewa yang membuat kita diundang oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam? Ada enam hal. Yang pertama adalah Ad doa aswadika. Doamu, rintian, rindumu kepada Rasulullah SAW yang kau bentukkan di dalam doa. Yang kedua, kathratus salatu wassalam alaik yaitu adalah banyaknya solawat kamu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga yaitu adalah <tuk tangan> syauq fi qalbik, rasa rindumu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lah yang membawamu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang keempat adalah birrul walidain, baktimu kepada orang tua itu hal yang sangat penting yang akan mengiringmu untuk diundang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang kelima Amal baik yang kau lakukan, sadar ataupun tidak sadar, itu amal baik akan membawamu ke Madinah, Nabi Shallallahu 'Alaihi Wasallam. Dan yang keenam adalah doa dari orang-orang yang pernah kau tolong, doa dari orang-orang yang pernah kau berbuat baik kepadanya. Ini dua hal ini yang membuat kau bisa nyampe kepada kota Madinah. Mudah-mudahan semua yang mendengarkan suara ini, video ini yang sampai kepadanya, diberikan kemudian untuk dibanggil oleh Nabi Wasallam bisa ziarah ke kota Madinah. Ya Allah, bitofix. Hatta انه في وانا الحق الفريق. Baiklah kita sudah pun mendengar dia ya beberapa ulasan saya. Pertama, Habib dalam video tersebut tidak berkata bahawa apa yang beliau bacakan itu ialah hadis Nabi. Cuma bagi orang awam ataupun mungkin orang yang bila tengok background macam tu, Habib pakaian macam tu, kemudian ada teks Arab ataupun bacaan sesuatu dalam bahasa Arab, orang akan mudah sangka bahawa itu adalah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ya. Jadi Habib tidak berkata itu hadis, tetapi cara penyampaian beliau Struktur ayat beliau boleh menyebabkan orang salah faham itu adalah hadis Nabi. Antara petanda yang jelas bahawa itu bukan hadis Nabi ialah dalam teks tersebut disebut sebagai ziarah Nabi. Padahal kalau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang menyebutnya maka baginda akan sebut ziarahku. Dah bukannya ziarah Nabi. Ah mananya penggunaan kata ganti. Mananya kalau Nabi yang bersabda, Rasulullah yang bersabda, baginda akan menyebut ziarahku. Dah bukannya ziarah Nabi. Okey. Meskipun Habib tidak menyandarkan kata-kata tersebut kepada Nabi saw secara spesifik, tetapi maksud yang kita dapat daripadanya ialah ia adalah sesuatu daripada Nabi. Sebab. Aa, Beliau menyebut tidak ada yang bisa sampai ke kota Madinah, maaf saya ulangi ya, tidak ada yang bisa sampai ke kota Madinah kecuali Nabi sendiri yang mengundangnya kan. Jadi bila ada sesuatu yang disandarkan kepada Nabi SAW, ia mesti daripada sesuatu yang sahih ataupun hasan. Kalau do'if pun kita kena kata dalam sebuah riwayat yang do'ifnya. Bila tidak dikatakan demikian dan ia disandarkan kepada Nabi SAW, maka ia termasuk salah satu bentuk pendustaan ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam dan ini adalah satu kesalahan yang besar ya. Sama-sama kita maklum sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang bermaksud sesiapa yang berdusta ke atasku maka dia menyiap sediakan, menyiap menyediakan tempat duduknya di dalam neraka. Okey. Saya bagi contoh macam dulu ada satu kes kan ada orang kata-kata ada ustaz tu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam makan lasagna. Okey, lasagna ni makanan Italian. Okey, jadi bila itu disandarkan kepada Nabi SAW, meskipun beliau tidak berkata Nabi bersabda ke apa, maka itu termasuklah satu pendustaan ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam ya. Jadi apa yang dibacakan oleh Habib tadi, beliau tak berkata ia adalah hadis namun disebabkan dalamnya terdapat penyandaran ke atas Nabi SAW, yang ini Nabi jemput baru kita dapat, sampai ke Madinah, maka itu adalah satu bentuk dusta. Okey, kemudian perhatikan, kenapa Habib menukar terjemahan. Habib menyebut, macam saya kata tadi, tidak ada yang bisa sampai ke kota Madinah, kecuali Nabi sendiri yang mengundangnya. Padahal, apabila kita dengar teks Arab tadi tu, Okey, terjemahannya kalau ikut struktur ayat Habib, terjemahannya betul ialah tidak ada yang bisa ziarah Nabi kecuali Nabi yang undang dengan lisannya. Perhatikan ya, ziarah Nabi telah ditukar kepada kota Madinah sementara lisannya, maknanya Nabi sendiri yang sebut, dah tak ada. Kenapa boleh tak ada? Apakah kerana Habib sedar bahawa kalau lisannya macam mana orang sekarang ni Nabi cakap sebelah telinga dia ke? Okey, jadi kenapakah terjemahan itu ditukar? Ah, okay, jadi ah, sebab tu bahagian video tu saya perlahankan playback speednya supaya kita dapat dengar betul-betul. Sebab kalau kita tonton video yang asal, ia macam laju. Sempitan selalu orang pun, ha, ah, tu hadis Nabi tu. Tapi tak apalah, aku tak faham pun tak apa. Sebab itu dah ada terjemahannya. Padahal terjemahan tu telah diubah daripada ziarah Nabi menjadi kota Madinah. Daripada lisannya dah tak hilang. Ataupun dah hilang perkataan lisannya itu ya. Okey. Uh, ulasan seterusnya, yang ketigalah Yang pertama, meskipun Habib tidak menyandarkannya kepada uh, Tidak menyebut ia sebagai hadis Nabi Tetapi berlaku penyandaran undangan daripada Nabi Maka beliau telah berdusta ke atas Nabi Yang kedua, berlakunya perubahan dalam terjemahan Yang ketiga, okeylah katalah andai sahihlah Adalah andai sahih ya uh, Nabi nak jemput, macam mana tu ya? Kalau kita sekarang ni kan Nabi dah jemput macam mana? Ah ha, mimpi ke, yaqazah ke? Ah ha, mulalah kan bagi orang-orang yang macam tu-tu yang mudah sangat mempercayai bahawa Nabi boleh datang kepada mereka. Tontonlah tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, memang dalam hadis yang sahih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebut bahawa syaitan tidak boleh menyerupai baginda. Okey, itu sahih. Akan tetapi, walau bagaimanapun, namun begitu, syaitan boleh menyerupai seseorang lain. Lalu orang itu sendiri, orang yang bermimpi itu, ataupun orang yang berimajinasi itu, dia sendiri yang menganggap itu adalah Nabi. Okay, sebab dia do dia do ikut petua lah kononnya siapa baca selawat 10000 kali akan jumpa nabi siapa baca sekian-sekian akan mimpi nabi apa kan jadi dia punya mindset dah begitu Maka syaitan pun tengok ah, Ini senang aku nak kelentong ni Maka syaitan menyerupai seseorang Asalkan ada serban Ada jambang Pakai jubah Naik kuda Kasut Nike ke Adidas ke bawah tak apa Okay Asalkan begitu Syaitan tidak menyerupai Nabi He does not intend To uh, follow or to appear as the prophet He just appear as someone with Serban Jubah Ada selendang uh, Dan naik unta Okay tapi orang yang mimpi tu atau orang yang berimbanyasi tu, dia yang kata itu adalah Nabi. Jadi bezakan ya, syaitan tidak boleh menyerupai Nabi SAW dalam bentuk mimpi ke, dalam bentuk apa ke. Tapi syaitan boleh menyerupai entah siapa-siapa entah. Entah siapa-siapa entah. Tapi orang itu sendiri yang berkata, aku mimpi Nabi. Aku jumpa Nabi. Jadi beza di situ ya. Maka di sini, bila nak Nabi nak jemput orang tu ke Madinah. Nabi nak jemput macam mana tu? Dahlah dalam teks tadi yang dibacanya tu disebut dengan lisan Nabi sendiri sallallahu alaihi wasallam. Kan? Ha jadi itu persoalannya. Persoalannya lain. Bila adanya perkara macam ni. Jadi orang yang Allah beri dia kemudahan, kelapangan rezeki untuk aa, pergi umrah, pergi haji beberapa kali kan. Lalu dia pun dapat pergi ziarah ke Madinah beberapa kali dia akan ujuk. Ish, Nabi jemput aku ni. Nabi undang aku ni. Aku ni hebat ni. Ha, kan? Dan orang yang tak dapat pula pergi. Tak dapat pergi umrah. Tak dapat pergi haji. Akan bersedih pula. Alamak Nabi tak undang aku. Alah Nabi tak jemput aku. Padahal bukan salah dia. Tapi travel agent yang tipu agaknya kan. Ataupun apa-apa sebab lain. Tak ada kaitan dengan Nabi undang dan tidak undang. Ya? Jadi... Uh, Problem lah statement itu ya. Ha, jadi ada problem macam mana Nabi nak jemput dan apakah kesan yang akan dirasai oleh orang yang pernah sampai Madinah dengan orang yang tak pernah sampai ke Madinah. Baik. Kemudian ulasan yang keempat, ke okay, Habib dalam video itu uh, menerangkan enam amalan yang jika dilakukan akan menyebabkan akan menyebabkan orang itu dijemput oleh Nabi SAW ke Madinah. Okey. Persoalannya macam mana Nabi tahu umatnya tu si fulan tu katakanlah saya katakanlah saya ini melakukan semua enam amalan itu macam mana Nabi tahu? Tuan-tuan dan puan-puan ya, salah satu perkara yang kita kena tahu ialah Nabi SAW setelah baginda wafat, baginda tidak tahu apa yang ...perlaku kepada umatnya ataupun apa yang dilakukan oleh umatnya. Apakah dalil? Dalilnya adalah hadis-hadis yang sahih tentang telaga haut di akhirat kelak. Ya, di akhirat kelak ada telaga haut di mana uh, ia sebelum, ia asalnya sungai daripada syurga... ...yang ada keluar sebahagian daripadanya supaya orang yang beratur panjang di padang masyar... ...boleh minum dalam suasana panas apa sementara kan. Mereka boleh minum. Maka dijemput umat Muhammad untuk minum daripada telaga hau tersebut. Akan tetapi ada sekumpulan yang dihalang daripada minum. Yang dihalang ya. Maka Rasulullah pun SAW berkata, Umatku, umatku, kenapakah mereka dihalang daripada minum? Maka ada suara yang berkata, Engkau tidak tahu perkara-perkara baharu yang mereka buat setelah engkau. Perkara baharu di sini Maksudnya bida'ah lah Dalam satu riwayat lain aa, Suara tu menjawab Engkau tidak tahu bahawa mereka telah berpatah balik Setelah engkau meninggal Atau setelah engkau wafat Berpatah balik di sini Maknanya aa, Murtad setelah baginda wafat ya? Jadi hadis ini Dalil yang jelas Bahawa Nabi SAW Tidak tahu apa yang dilakukan oleh umatnya Setelah baginda meninggal dunia Baginda punya tugas menyampaikan risalah dah habis Islam telah pun selesai te ah, maaf Islam telah pun sempurna maka peranan beliau pun peranan baginda pun selesai dan baginda pun diwafatkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan baginda tidak tahu apa yang berlaku kepada umatnya di dunia ini hadis-hadis tentang telaga haut itu boleh uh, dikatakan campai, mencapai tahap mutawatir ya saya sendiri telah menjelaskannya secara panjang lebar dalam buku saya Sembilan puluh pelajaran tentang bida'ah. Jadi, persoalannya... Macam mana Nabi nak tahu... Saya... Tadi contoh kan... Saya buat enam amalan tu... Supaya dengan itu Nabi pun... Ha, menyemput saya ke Madinah. Kan? Dan kemudian... Enam amalan tu nampak sangat... Susunan... Ha, saya rasa Habib tu dari Indonesia kot. Susunan orang Nusantara lah. Sebab di Nusantara ni... Tauhid dan Syirik... Sangat-sangat minimum perhatiannya... Kalau kita biasa baca hadis-hadis Nabi yang sahih, selalu kalau ada sesuatu keutamaan, ke reward, ke ganjaran ke ia ada kaitan dengan mentauhidkan Allah dan tidak mensyirikkan Allah. Tapi dalam enam amalan tersebut tak ada langsung pun. Sesiapa yang mentauhidkan Allah dengan penuh keikhlasan, sesiapa yang menjauhkan segala bentuk syirik, tidak ada pun. Tapi semua amalan-amalan yang yang lazimlah kan? Ha, itu ciri-ciri bukan hadis nabi tetapi ciri-ciri yang dikarang disusun oleh orang nusantara sebab hadis hadis nabi ya macam baru-baru ni saya buat hadis saya buat video tentang keutamaan solat jenazah kan lalu salah satu hadis sahih muslim ah yang bermaksud ah, tidaklah seseorang jenazah itu disolatkan oleh 40 orang yang tidak mensyirikkan Allah dengan apa jua Melainkan akan diberi syafaat kepada uh, si mati tu maknanya doa orang dalam solat jenazah itu benar-benar akan memberi manfaat kepada si mati ha jadi ada uh, tauhid atau syirik tau maknanya bukan suruh buat syirik ha uh, mentauhidkan Allah dan atau menjauhi semua bentuk syirik tapi daripada enam amalan tadi tu tak ada jadi sebab di nusantara ah penekanan untuk mentauhidkan Allah dan menjauhi semua bentuk syirik sangat minimum penekanannya. Kita ni lebih kepada amalan, lebih kepada hukum-hukum fiqah. Bahkan hukum fiqah begitu diberi perhatian, begitu diberi penekanan, begitu diberat-beratkan, tapi dalam hal tauhid, dalam hal menjauhi syirik, dalam hal akidah sangat minimum uh, penekanannya ya. Yeah? Okey, jadi itu antara petanda yang enam itu adalah susunan manusia dan bukannya daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi demikianlah uh, ulasan saya terhadap video tadi. Satu poin pentinglah. Ah uh, kita jangan mudah terpengaruh dengan cara pakaian. Jangan mudah terpengaruh dengan ustaz ke ulama ke habib ke tuan guru ke. Jangan mudah terpengaruh dengan uh, background Kan tadi tu background Masjid Nabawi di pekarangan kan. Saya ni cakap background dalam kereta. ada beg pula kat belakang ke? Kan dalam booth ada barang lain. Lalu kita buat alah nak dengar orang yang background pakai t-shirt, kepala tak ada penutup apa, selendang tak gantung ke nak dengar cakap orang yang berpakaian agama. Ha jadi tuan-tuan puan-puan jangan mudah terpengaruh dengan orang yang berpakaian agama dengan background Masjid Nabawi ke background, sedang memberi kuliah di masjid, di surau ke, ya? Aa, kita tetap kena dengar dengan penuh aa, sikap menganalisa, sikap menyemak. Betul ke? Tak betul, ya? Baik, aa, demikianlah ulasan saya. Moga kita sentiasa berhati-hati dalam urusan agama kita. Sentiasa berhati-hati dengan orang yang menyampai agama. Sebagaimana para penonton? Bila menonton video saya, sentiasa berhati-hati kan? Pilot cakap, takkan aku nak dengar macam tu je? mesti aku nak semak. Ha, kan? Mana boleh percaya pilot cakap. Ha, kan? Okey, sikap macam tu pun itu betul tak apa. Sentiasa menganalisa saya bagus. Tapi sikap itu juga hendaklah diterapkan. Ditekankan kepada mana-mana lain. Jangan kalau orang agama saya cakap, ustaz famous saja cakap, tok tok syekh, tuan guru, wali, apa semua je terus. Dia belum buka mulut lagi. Betul betul betul. Dia belum cakap lagi. Betul betul. Ah, ha, kalau kita di Masjid di surau kan ada papan papan tanda ke papan notis yang letak. Uh, senarai jadual kuliah-kuliah kuliah Maghrib, kuliah Subuh kan. Nampak nama ustaz je. Ha betul betul. betul. Ustaz tu belum cakap lagi. Tapi kita ah ha, betul betul. Terus belum cakap lagi dah betul ya. Jangan begitu ya. Kita hendaklah sentiasa menganalisa dan menyemak apa yang disampaikan. Baiklah. Uh, saya akhiri dengan subhanakallahumma wa bihamdika Asyhadu alla ilaha illa anta Astaghfiruka wa tubu ilaika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.